يسر ربي يسر ربي يسر ولا تعسر وضمن بالخير يفتح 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 يرزق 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 يعلم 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 وبه نستعين اللهم ربنا ربي زدنا علما اللهم ربنا اهدنا الصراط المستقيم. Surah Al-Anfal ayat ke-29. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. In tattaqullah yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil azim wa idh yamkuru bika Alladzina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin Wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوِئْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ Baik, ini ialah ayat yang pertama kita baca ni ialah sifat-sifat utama takwa. Sifat-sifat utama bertakwa. Yang selalu kita dengar di masjid-masjid. Ittaqullah ni mudah nak kata. Amal tu payah. Kata mudah ya. Tak ada hilang duit selesai pun. Tak ada siapa dia bayar selesai pun. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang telah beriman. Sudah berhenti dah daripada buat syirik pada Allah. Segala khurafat-khurafat sudah tinggal. Khurafat ni saya ulang sikit lah. Khurafat ni ialah perantaraan guna benda. Dia panggil khurafat. Perantaraan guna nabi, wali, malaikat dan sebagainya tu dia panggil tawassul. Dua-dua tu syirik ke Tuhan. Khurafat ialah contohnya kita beli keris yang keramat tu. Keris tu kita kata keris tu orang jual tu kata beli keris ni dia panggil berdapat
dapat murah rezeki. Beli keris ni dapat murah rezeki. Maka itu dipanggil khurafat, iaitu dengan memiliki keris tu Allah Ta'ala terpaksa beri rezeki pada kita. Itu perasaan kita. Bila ada saja keris tu, rezeki jadi murah. Atau keris yang menyebabkan orang tu gerung pada kita. Nak pergi ke mana-mana, bawa keris tu lah. Jadi orang yang nak khianat akan gerung. Jadi Allah Ta'ala timbulkan perasaan gerung kepada orang tu. Itulah syirik. Dan syirik tu dia panggil syirik guna benda, iaitu dia panggil khurafat. Ataupun cincin, geliga, jenis-jenis tu lah. Kayu ke, batu ke, apa tak kira. Ya ayyuhallazina amanu, ayat 29. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman, in tattaqullah, jika kamu dapat bertakwa pada Allah. Jika kamu dapat bertakwa pada Allah. Bukan takwa ni, jika kamu boleh bertakwa. Jika kamu boleh laksanakan takwa kepada Allah. Kalau boleh buat, Tuhan kata, kalau kamu boleh. Yaj'al lakum, maka Allah Ta'ala akan jadikan bagi kamu furqana, iaitu pembeza di antara hak dengan batin. Dalam hati tak akan tahu yang haknya begini, yang batinnya begini. Surah Taubah, surah Anfal, ayat 29. Yaj'al lakum furqana, Allah Ta'ala akan jadikan Quran, jadikan dalam hati kamu tu pembeza di antara hak dan batil. Dengan dapat perbezaan itu, maka akan dapat kemenangan. Akan dapat kemenangan. Jadi bila orang beritahu kita, misalnya satu perkara yang saya tak ajar, misalnya saya tak ajar benda tu, tapi benda tu benda syirik pada Allah, saya tak pernah beritahu. Bila awak tengok saja orang buat tu, awak akan kata, ini tak betul ni. Dia ada dalam hati tu. Benda satu perkara yang benda salah tu nampak dalam hati. Nah, tu dia panggil orang tu dapat furqan tu. Dapat furqan. Dia membeza, hati dia dapat membeza hak dengan batil. Amalan-amalan kan, kita satu-satu orang ajar pada kita amalan-amalan. Kita berasa, ada tak kena ni. Dia berasa tu perasaan tu. Nah. Furqan. Dengan dapat furqan ni barulah dapat kemenangan, iaitu ibadat kita ni Tuhan terima. Pasal syirik tak buat. Kalau buat syirik satu, hancur semua sekali. Hancur semua sekali. Iaitu sifat yang ada dalam hati yang dapat membezakan hak dengan batil. Itu furqan. Quran ni ada satu surah dipanggil furqan, juga beritahu tentang hak dengan batil. Quran tu sendiri, dalam Quran tu sendiri, furqan dia panggil. Membezakan hak dengan batil. Bermakna mana-mana ustaz yang mengajar tafsir Quran, dia mesti beritahu, ini tauhidnya begini, yang syiriknya lagu ni. Kalau dia tak beritahu yang syirik itu, dia tak mengajar. Mudah ya? Begitu juga mengajar agama ni, mana-mana. Agama apa? Apa mengajar tajuk apa? Bila sentuh tentang tauhid, maka kena ajar tentang syirik. Nah, amalan-amalan kau apa kau kena beritahu kepada manusia. Wa yukaffiru Allah wa yukaffir ankum sayiatikum. Allah Taala kalau dapat yang benda tu, Allah Taala kata wa yukaffir ankum sayiatikum. Allah akan tutup daripada kamu dosa-dosa kamu. Jadi nabi kita nya bila jumpa sesa, insya-Allah tak tahu kita ada buat dosa. Tuhan tutup. Dosa kita yang kita, yang isteri kita tak tahu kita buat, ada. Dosa isteri yang suami dia tak tahu dosa tu dia buat, ada. Dosa satu kawan dengan kawan lain, yang kawan tu tak tahu, ada. Maka dosa yang memalukan ini, kalau Tuhan tutup, maka di akhirat besok, semua mereka tak tahu kita ada buat dosa tu. Itu maknanya lah. Wa yakaffir ankum sayiatikum, Allah Taala tutup ke atas mereka dosa-dosa mereka telah lakukan. Kalau di dunia ni, dosa yang pernah buat tu seolah-olah dia berasa tak buat. Gitu.
Dosa yang pernah dia buat dah tu, Tuhan tutup tu menyebabkan dia berasa macam dia tak buat dah dosa tu. Tak pernah buat pun. Wa yaghfir lakum. Bukan setakat tutup saja, Allah Ta'ala mengampunkan bagi kamu dosa-dosa kamu. Wallahu dhul fadlil azim. Dan Allah Ta'ala mempunyai kurnia kelebihan yang besar lagi nahwi. Ini contoh pada takwa. Jadi intataku tadi, jika kamu dapat melaksanakan takwa Allah ni. Ha, tu. Jadi macam mana ni contoh bagi takwanya? Wa idh yamkuru bika, iaitu ketika ni contoh pada Nabi Muhammad ni. Masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak hijrah ke Madinah. Sebelum dia hijrah pada Madinah, popok musyrik Mekah musyara nak tangkap, nak bunuh. Ada kata nak tangkap apa saja, nak penjara, ada kata nak bunuh, ada kata nak halau. Musyara popok dia sebelum hijrah. Bila dia buat saja benda ni, maka Tuhan wahyu kepada Nabi untuk hijrah. Dia buatnya di satu tempat nama Bani Nadwah. Tempat tu nama Bani Nadwah. Dia cakap, bisi-bisi, ini kata kita tangkap, ini kata kita bunuh, ini kata kita halau. Macam-macam pendapat. Maka Abu Jahal bangun berdiri lalu kata, kita bunuh saja dia. Ini asbabun nuzul ayat ni. Wa idh yamkuru bika, iaitu ketika mereka buat rancangan jahat kepada kamu Muhammad. Siapa dia? Alladzina kafaru, iaitu orang-orang yang kafir. Liyuthbituka, untuk tangkap dan tawan kamu, penjara kamu. Au yaqtuluka, atau membunuh kamu. Au yukhrijuka, atau mengusir kamu keluar daripada Madinah, daripada Mekah. Wayam kuruna, mereka membuat rancangan jahat nak bunuh kamu. Wayam kurulloh, sedangkan Allah Ta'ala buat rancangan jahat, buat rancangan untuk selamatkan Nabi, dan buat rancangan untuk azabkan mereka dan aku. Wallahu khairul makirin, dan Allah Ta'ala sebaik-baik buat rancangan. Ini pula akibat daripada tidak ada takwa. Ayat berikut ni, bila takwa tu tak ada, maka akibatnya gini jadi, iaitu mereka-mereka tadi ni. Wa idza tutla alaihim ayatuna, dan apabila dibacakan ke atas mereka ayat-ayat kami yang jelas nyata. Bila baca saja ayat Quran pada mereka, mereka kata, ni siapa-siapa yang kita baca ayat Quran pada mereka dan mereka perbuat seperti mana yang berlaku dalam ayat ni, kenalah ni lah musyrikin, kenal. Nah, qalu, mereka kata, qad sami'na, kami dengar dah Quran ni, dia kata. Kami dengar dah Quran. Dia tak belajar apa, dia kata dia dengar, iaitu dia belajar dah. Launasya'u, kalau kami kendaki, lakunna mithla hadza, kami pun boleh kata seperti mana Quran ni juga. Kami pun boleh ngajar juga tafsir ni, kalau kami nak, dia kata. Ni kata-kata musyrikin Mekah. Lakunna mithla hadza, kami pun boleh kata contoh seperti mana Quran inilah. In hadza, Tuhan celah. Ya, mereka kata lagi, in hadza, tidaklah ini Quran illa asatirul awalin, melainkan cerita-cerita dongeng orang-orang dulu. Ada dah ni, di Malaysia kita ni ada dah kata gini. Kata Quran tak payah belajar ni, cerita purbakala lah ke. Siapa yang kata tu, siapa dia kata gitu tu, awak kenal lah, mereka tu lah musyrikin, musyrikin Malaysia. Musyrikin Mekah mati dah, musyrikin Malaysia pula ada. Ingatlah, semua ayat Quran yang ada ni akan kekal sampai ke akhir zaman, bukan? Bermakna semua sifat munafik, sifat musyrikin, sifat Yahudi, sifat Kristian, sifat mukmin, semua akan kekal sampai akhir zaman. Orang miskin pun pasti ada, orang jahat pun pasti ada, gitu.
Hanya apabila dilaksanakan hukum oleh imam kemudian, Imam Mahdi kemudian, dia laksanakan hukum, maka manusia tidak ada lagi buat bid'ah, tidak ada lagi buat syirik, sembahyang di masjid lah kerana penuh masjid ni. Jadi berjudi, minum arak, apa semua berhenti lah kerana. Makan-makan babi semua, dia bunuh habis babi. Dia bunuh habis, tak boleh makan dah lah. Dia bunuh belakang dah, arak dia buang habis dah. Maka tidak ada lagi yang orang boleh buat dosa. Ada lagi. Zakat dikeluarkan. Sehingga tidak ada siapa yang sanggup terima zakat lagi. Bila orang Islam belakang, maka tidak ada siapa yang sanggup terima zakat lagi. Pasal kekayaan ni, misalnya Jepun, yang kaya raya Jepun tu, keluar zakat dia, tu kaya habis. Amerika, Europe, yang kaya raya tu, keluar zakat masing-masing, habis. Tak ada yang miskin lah dunia ni. Maka manusia tidak ada buat dosa. Maka bila ada begitu, barulah buat mari Dajjal. Uji benda lain lah, buat mari Dajjal. Nah, ingat tu. Lepas tu bila Dajjal mari, bermakna imam apa, bermakna Nabi Isa akan turun 40 hari selepas Dajjal mari. Sebelum 40 hari selepas Dajjal turun. Dan apabila Dajjal dibunuh, maka semua beriman pula balik. Separuh daripada umat Islam tadi murtad habis. Ahli sunnah semua tu. Oh, semuanya tak tinggal belakang ni. Murtad habis. Mari Dajjal. Ini kalau benar Dajjal mari ni, dia rasa habis semua sekali. Tak ada lagi. Dia boleh buat emas, dia boleh buat perok. Boleh keluar daripada bom ni. Kemudian mari Nabi Isa pula. Bila Nabi Isa datang, nak uji pula apa dia. Taat ke tidak pada Rasul. Rasul. Iaitu Nabi Isa. Nabi Isa yang diturunkan, yang bawa syariat Nabi Muhammad ni. Ajar tafsir Quran semula. Ajar balik. Apa, perbetulkan balik kitab Injil. Kitab Taurat. Kitab Zabur. Dan mengajar Quran, tafsir Quran ni, dan memperbetulkan hadis-hadis yang mana ada. Takkanlah masa tu dia beritahu awak, awak ni semayang ni tak betul ni, Nabi tak ajar ni semayang lagu ni. Masa tu kah? Nabi Isa AS yang jadi rasul, yang rasul tu mari kata, awak ni semayang ni tak betul ni, maulud buat ni Nabi tak ajar ni. Masa tu kau baru nak terima. Puan siu tu sikit. Dan ujiannya ialah tak dengar kata Nabi Isa. Apa dia? Nabi Isa kata kita kena naik bukit lah kau. Pasal mari Ya'juj nak keluar ni. Tak nak naik. Pasal kita jatuh cukup. Kita ada, kita kaya dah, kita macam-macam. Ada boleh buat kubur, tak kubur macam-macam. Keluar Dajjal, keluar Ya'juj lagi, mari makan belakang. Dia ada buat cerita zombie tak zombie tu, gigit aja tak? Lepas tu zombie pula bodoh aja tak? Bodoh, naik kaki. Tak ada lah, ni manusia biasa ni makan orang macam mana ni? Laju. Lepas tu dia bukan seorang pula tu, berjuta. Awak nak negotiate dengan dia, nak buat apa-apa dengan dia. Tak boleh dia tak makan. Dia tak fikir ni tentang rasuah, tak rasuah ni, dia makan awak tu dia makan. Makanan dia. Dajjal bawa agama apa? Dajjal bawa dia Tuhan. Jadi Nabi Isa ni pula, cerita Nabi Isa ialah tak taat kepada Rasul. Sekarang ni lah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku ikut ajaran Nabi Muhammad Rasulullah. Ikut ke dah ni? Tak ikut ni, bohong ni. Agama Islam Malaysia ni ialah agama Islam yang lain daripada agama yang Nabi sudah ajar tu. Habis tempat salah ni. Habis sepak rekod. Start di mana? Start daripada takbir tu lagi. Nak takbir tu,
apa dia? Nak takbir. Baca kuliah kepada Allah istighfar apa benda. Dia tak ada tu. Tak ada laka. Lepas takbir pula. Niat dulu baru semalian. Baru solat bukan? Kita pula niat dalam takbir. Astaghfirullahalazim. Dia kena niat dulu sebelum pada mula semayang. Sebelum pada mula semayang, kita kena niat. Takbir tu ialah Allahu Akbar aja. Dia pergi kata, aku semayang isyak 4 rakaat mengikut imam kerana Allah Ta'ala. Jadi nak suruh bulat Allahu Akbar dan takbir tu. Ah, tak ada, tak ada. Tadi balik, tadi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kan tu pula. Start situ lagi. Lepas tu, lepas tu apa dia? Assalamualaikum, minta syurga. Assalamualaikum, minta jauh pada neraka. Nabi ajar tak ni? Tak. Solat tu baik lagi. Start situ, tempat lain dah saya kira dah. Banyak lagi tempat lain. Yang sempurna angkat tangan tak sempurna apa tu, banyaklah pula dia. Rokok tak betulnya, sujud tak betulnya, itidal tak betulnya. Duduk antara dua sujud tak betulnya itu, tak tahu apa banyaklah pula tu. Lepas tu keluar daripada solat tu pula, buat syirik kepada Allah pula. Hancur habis. Dah lah solat tu sikit je pahala buat. Lepas tu hancur pula. Masuk waktu waktu subuh pula, kita baca lain pula. Buat start ABC pula. Lepas pada solat subuh tu, buat syirik pula. Buat bidah pula. Ha. Adik akhir zamannya ialah mereka tu pagi-pagi Islam, petang-petang kafir. Petang-petang Islam, pagi-pagi kafir. Adik. Betul lah. Kita dah ingat lambat lagi. Pasal niat nak cari kebenaran tu betul murni ke tidak. Nah, itu ya. Baik, sambung eh. Tak disaruh banyak-banyak ni. Pasal saruh dah ni. Ini bila tidak ada lagi takwa, iaitu lebih teruk daripada tadi, lebih teruk daripada kata tu tadi. Lagu ni pula dia kata, wa idh qalu, dan ingatlah mereka berkata, Allahumma. Tengok, musyrikin Mekah ni baca doa Allahumma. Yang kita umat Islam Malaysia ni, musyrikin Mekah ni tak tahu kamu apa. Tak pelik kan? Tak. Ni doa dia, ni doa musyrikin Mekah. Allahumma. Mereka kata, ni Allah, Allah Ta'ala, Tuhan. In kana hadza, jika ini Quran, huwal haqqu min indina, wal haqqu min indina, adalah benar-benar Quran yang daripada kamu, Tuhan. Ha. Yang kamu beri kepada Nabi Muhammad tu. Dia kata ni, ejek-ejek ni, ngejek Nabi ni. Dia kata ni. Semula ni, Allahumma, dia kata, wahai Tuhanku, in kana hadza, bahawasanya ini Quran ni, huwal haqqa min indina, jika betul-betul Quran ni mari daripada, benar-benar Quran ini mari daripada kamu Tuhan, tapi kami tak percaya ni, fa'amtir, maka kamu gugurlah alaina hijaratan minas sama, kamu gugurlah ke atas kami ni hujan batu daripada langit. Dia tak percaya, dia cakap tak percaya tu. Kalau betul lah, maknanya tak betulnya nak Quran tu. Dengan sebab degil. Lepas tu dia kata lagi, bukan setakat tu. Awitina bi azabin alim, atau kamu datang saja kepada kami ni azab yang pedih. Musyrikin Mekah ni dia solat dia masih haram. Dia tak benar nak Nabi dan sahabat-sahabat pergi solat ke Masjid Haram. Pasal dia kata buat ni sesat. Kita serupa ya. Tak.
Aduh. Jadi Allah Ta'ala, Allah Ta'ala tidak turunkan, tidak turunkan azab ni bukan kerana sebab orang kafir tu minta. Allah Ta'ala tak turun, tak turun azab ni bukan sebab orang kafir tu minta. Tapi Allah Ta'ala tak turunkan azab ada sebab lain. Ni ada, ni sebab dia. Wa ma kana Allah, dan tidaklah, tidaklah bagi Allah Ta'ala tu, tidak ada bagi Allah Ta'ala tu liyu'adzibahum, untuk mengazabkan mereka. Wa antum wa anta fihim, sedangkan kamu Muhammad ada bersama mereka. Okay, Nabi Muhammad ada situ tu, doa dia minta supaya tu azab tu tak kena. Berdasar pada pada ayat ni lah, jika pembawa tauhid tu mari beritahu, maka azab tu yang nak turun tu insya-Allah tak kena lah. Insya-Allah ya tu. Nak nak kata Tuhan confirm tak kena tu payah. Sebab sekiranya azab ni Tuhan turun, penyeru tauhid mari, dai mari sebab kamu, maka orang-orang kafir itu kata orang tahu, orang yang bawa tauhid pun tak betul juga, pasal kita pun kena azab kan ni. Dia pun kena, kita pun kena. Serupa ya, tak ada beza kita dengan dia. Jadi Tuhan tak buat tu. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum, dan tidaklah ada bagi Allah Ta'ala itu untuk mengazabkan mereka. Wa hum yastaghfirun, sedangkan mereka tu musyrikin tu yang lemah-lemah tu, yang lemah-lemah tu ada minta ampun dengan Allah Ta'ala. Pasal dia, dia buat-buat dia, dia dah percaya pada Allah juga. Tuhan minta ampun, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dia ni syirik tak berhenti buat, tapi dia minta ampun. Ataupun ada di antara ramai-ramai tu, ada orang-orang Islam yang senantiasa duk minta ampun pada Allah. Akibat minta ampun ni, istighfar ni boleh bebaskan daripada azab Allah. Nah, ingat tu. Jadi hendaklah senantiasa istighfar pada Allah banyak-banyak, supaya Allah Ta'ala tidak turunkan bala lah. Bila bala kena ni, tak boleh buat catering ada lagi. Betul. Tak ada siapa nak kahwin dah lagi. Baru ni ada kahwin, dah tak perahu pun ni, dah masa banjir pun ni kan. Di Kelantan. Dah tak perahu. Ada yang kahwin di hospital pada. Ada bakal suami tu accident, kahwin di hospital pada. Ada yang wali tu kena serang sakit jantung di hospital pun, kahwin di hospital pada. Nak kahwin tak kira di mana pun, tak. Sebenarnya tak patut gitu. Dah dia accident kan. Nak kahwin, okey boleh. Tak ada masalah apa. Nabi nak kahwin dengan Habibah, Umur Habibah. Dia okey ya. Dia okey kepada Najasyi, Raja Habsyah, untuk kahwinkan dia dengan Habibah. Lepas suami Habibah tu murtad, masuk Kristian, hijrah pertama. Tak tahu? Kena tahu tu. Hijrah pertama. Jadi Ummu Habibah pergi. Ummu Habibah ni siapa? Anak Sayyidina, anak Abu Sufyan, kakak pada Muawiyah. Dia Islam. Jadi Najasyi Islam. Maka Nabi hantar utusan supaya kahwinkan dia dengan Ummu Habibah. Nah, jadi oleh kerana ayah dia tu orang kafir, dan Najasyi itu sebagai khalifah, apa, sebagai raja, raja boleh kahwinkan lah, wali raja dia panggil. Lepas tu
dia suruh sebagai dia wakil, Nabi wakilkan Najasyi untuk terima nikah. Tak ada akad nikah apa, tak ada, Nabi tak jawab lah. Boleh lah, tak payah susah-susah nak kahwin dalam banjir dalam apa ni. Ada tahu ni beres ya, mudah ya, tak? Okey ya. Okey ya. Masa darurat sajalah, atau banjir ke, eksiden ke lain. Tak darurat pun. Dah awal malam pergi. Awak dari Johor. Flight missing ni. Emergency. Awak nak bagi ke Johor, kamu terbang. Kamu terbang. Sudah berlepak, awak sampai lewat. Misalnya. Nak pergi dengan kereta, tak sempat sampai. Maka telefon lah, okey siapa-siapa untuk terima nikah tu. Jalan juga. Tak payah dia tunggu ni. Tunggu, tunggu, tunggu. Alah. Bila tak reti, bila tak reti ni banyak perkara lah dah. Lepas tu kutuk-mengutuk dan macam-macam berlaku. Dahlah nak kahwin dengan anak kita. Datang pun. Hidup lewat, bangun pun. Macam-macam kena kutuk. Bukan? Angkat telefon, okey. Kahwin dengan saya. Beres. Ha. Mudah tak? Dah tahu dah. Wa ma lahum. Ha ni, ayat berikut ni, kenapa mereka tidak patut diazab? Sedangkan mereka tu sebab mereka ni halang orang masuk masjid, halang orang masuk Islam, macam-macam. Kenapa Allah Taala tidak azabkan mereka? Ni. Wa ma lahum. Dan tidak adalah lagi bagi mereka itu, tidaklah bagi mereka itu Allah yu'adzibahumullah, untuk Allah Ta'ala mengazabkan mereka. Wahum yasudduna an sabilillah, sabil anil masjidil haram. Sedangkan mereka itu menyekat, menghalang sahabat-sahabat Nabi dan Nabi sendiri daripada masuk masjidil haram untuk bersolat. Wa ma kanu awliya'ahu, dan tidaklah mereka itu penjaga-penjaga Masjidil Haram, penjaga-penjaga Kaabah, sebab dia kafir. Tuan kata dia tak nak bagi, dia tu bukan penjaga Masjidil Haram, bukan penjaga Kaabah. Inna awliya'uhu, sesungguhnya penjaga Masjidil Haram atau penjaga Kaabah itu illal muttaqun, tidak lain tidak bukan melainkan orang-orang yang bertakwa, yang tidak syirik pada Allah. Daripada ruhul ma'ni, daripada tafsir ruhul ma'ni. Walakinna aktharuhum, akan tetapi kebanyakan mereka tu la ya'lamun, tak tahu. Bahasanya mereka tu sendiri memang tak erti. Sekarang ni macam saya ke ulama-ulama tafsir lain serta ulama-ulama hadis nak mengajar di masjid-masjid ni tak diberi. Dan diajar di dalam masjid-masjid ni oleh penjahat-penjahat yang tak erti tauhid, yang tak erti hadis dan yang mengamalkan segala jenis bid'ah. Mereka telah duk mengajar orang ramai. Orang macam kita ni tak boleh masuk nak mengajar. Kita kalau tak sabit kata ada hadis yang mengatakan kita kena solat di belakang orang fasik pun boleh, maka saya tak pergi semayang dah tu masjid tu, mana-mana. Sungguh Nabi kata sah solat belakang orang fasik. Dari kalau tidak kata tu, tidak ada tu, saya tak solat dah. Segala jenis bid'ah dia buat. Sebelum solat lagi dia buat. Mudah ya, bila iqamah dia buat kat doa. Tak imam tak kat doa. Maknanya tak belajar. Adik. Bukan? Lepas baca doa tu, dia pun kalau ya, kalau Allah istighfar lah, apa benda dia baca. Lepas tu usalli pula. Usalli pun tak ada dalam hadis. Niat pun tak erti. Payah nak cakap. Niat pun tak erti dia. Kita tak belajar ya.
Hadisnya tentang solat ni yang saya belajar Abi Daud saja tak banyak, 1500 hadis. Yang dia belajarnya apa? Kitab musolli. Ni tebal. Cat. Kalau kuning. Ni tebal. Yang kita je sejilid setengah. Baru habis berkenaan dengan solat. Start daripada air sampai ke doa selepas solat. Semua jenis solat. Semua. Semua sekali. Dan tidak ada supaya ajak ni. Cakap bohong apa ya. Begitu juga dalam Tirmizi. Begitu juga dalam Muslim. Dalam Bukhari. Buat marilah dalil mengatakan ada solat ajak ni personal ke? Seorang diri ke? Seorang ke tak apa ya? Tak ada. Cakap bohong ya. Dan pasal ni. Nak duit ni. Dia tidak boleh benar kita pergi mengajar situ tu. Pasal kalau kita mengajar, nampak dia tak pandai tu. Faham? Maka ni tak ada pasal kita mengajar free. Dia mengajar. Aduh hai. Jadi Tuhan kata, tidaklah mereka tu penjaga-penjaga masjid. Inna awliya'uhu, sesungguhnya penjaga-penjaga masjid ialah illal muttaqin. Tidak lain, tidak bukan ialah orang yang bertakwa. Yang sudah bebas diri dia daripada syirik, daripada bid'ah. Walakinna aktsaruhum la ya'lamun. Akan tetapi kebanyakan manusia itu tak tahu. Bahawasanya orang kafir yang masih lagi tak betul tauhid, duduk dalam penuh dengan bid'ah itu menguasai masjid-masjid. Ayat berikut ni pula. Ibadat-ibadat mereka tu, ibadat-ibadat mereka tu ada bid'ah. Dibimbangi dalam bid'ah tu ada syirik pula. Bila bid'ah buat, maknanya ada syirik ke Tuhan lah. Gitu ya, mudah ya. Kan? Saya nak tanya, kenapa Nabi tak buat bid'ah? Haa. Soalan cukup rumah tu. Tak. Kenapa Nabi tak buat bid'ah? Allah Ta'ala tak turun wahyu pada dia. Haa? Allah Ta'ala tak suruh buat. Allah Ta'ala tak suruh buat. Dia buat apa yang Allah Ta'ala suruh. Haa, betul dah. Betul dah. Tapi soalan tu betul dah aku kata sana. Tapi soalan tu lagu lari sikit mana je. Iaitu kenapa Nabi tak buat bid'ah? Sebab bid'ah ni bertentangan dengan ayat Quran. Sebab tu Nabi tak buat. Contoh nah. Saya beri contoh mudah ya. Baca talqin. Bid'ah. Nabi tak buat dah. Kalau Nabi buat, Nabi itu engkar ayat Quran. Ma yujadilu fi ayatillah, tidak membantah manusia terhadap ayat-ayat Allah illa alladzina kafaru, mereka orang kafir. Itu ayat dia. Yaitu dalam Qurannya kata surah Fatihah kata wa ma yastawil ahya walal amwat, tidaklah sama orang hidup dengan orang mati. Inna Allah yasmi'u man yasha, Allah Ta'ala boleh memperdengarkan siapa-siapa yang Allah Ta'ala kehendaki. Betul tak tak? Wa ma anta, tapi tidak kamu bimismi'i man fil kubur, boleh memperdengarkan orang dalam kubur. Aku boleh, kamu tak boleh. Aku boleh, kamu tak boleh. Sebab tu Nabi tak baca talqin tu. Faham? Sebab Nabi tak ada kuasa nak memperdengarkan orang dalam kubur. Kalau dia baca, dia langgar ayat ni. Maknanya yang siapa dia buat tu? Dalam bid'ah tu ada syiriknya. Perbuatan tu bid'ah. Nah, pasal Nabi tak ajar. Buat tu ada syirik dalamnya. Tu syirik dia. Iaitu mengajar kepada orang yang mati. Iaitu mengajar kepada orang yang tak boleh dengar. Faham? Dalam tu pula suruh pada orang mati. Assalamualaikum. Sekian-sekian nama sekian dengan bemok dia. Panggil tu. Panggil. Panggil itulah syiriknya. Seru. Kepada zat yang selain pada Allah. Seru selain daripada Allah yang mati dah ni, yang gaib dia panggil seru ni. Kufur. Buat tu Nabi tak buat. Faham? Betul lah tak ajar.
nah, benda bertentangan. Macam juga tahlil. Tahlilnya, ayat Qur'annya, kita kata tahlilnya ialah tahlil orang mati, ialah beri pahala kepada orang mati. Bukan? Ayat Qur'annya, man amila salihat, siapa-siapa buat amal salih, fali nafsih untuk diri dia. Wa man asa, siapa-siapa buat dosa, fa'alaiha, orang tu tanggung. Mana siapa buat pahala, buat ibadat, boleh pada orang tu. Siapa dia buat dosa, boleh pada orang tu juga. Itulah. Tapi tiba-tiba kita pergi kata, ibadat yang kita buat ni boleh hantar juga kepada orang mati. Betul tak? Lawa ya ni. Benda tu bida'ah, buat tu bida'ah. Tapi melakukan dia tu syirik. Kau tak kan? Syirik ke kufur? Syirik tu kufur lah. Syirik ni ialah murtad yang tak sedar. Kalau sedar dia panggil murtad. Faham? Bid'ah bertentangan dengan ayat Quran. Ha, tak pernah dengar deh. Boleh lah, boleh dengar. Macam Oh, berat lah. Macam juga macam bid'ah. Apa contoh bid'ah? Untuk awak mudah faham apa dia. Sembah berhala adalah bid'ah. Pasal Nabi tak ajar menyembah berhala ni. Siapa-siapa buat menyembah berhala itu syirik kat Tuhan. Betul? Mana bid'ah dengan syirik ni? Suami dan isteri. Sepasang ni. Sepasang. Ah, dia sepasang. Benar ni mudah-mudah ya, sepatut diberitahu dalam masjid-masjid ya. Tapi kita ni dia tak beri naik. Nak buat macam mana? Semalam kena solat jemaah balik saya. Pasal Allahumma inni as'aluka binabiyika. Aku bertawassul dengan Nabi kamu Tuhan. Tak ada apa. Kufur lalu. Kalau aku tepuh jemaah. Saya pun sudah solat jemaah tu. Nak tak solat kau kata apa pula saya. Lepas solat tu kan. Semayang zuhur balik. Tak boleh buat apa. Bila kita beri orang jahil jadi orang alim ni lagu ni jadi. Kalau tak solat boleh jadi apa ke? Patal ke? Malah jawab. Oh tanya ustaz ada. Saya jawab dah ni nanti saya tanya lagi. Wa ma kana salatuhu. Tidaklah solat-solat mereka orang musyrikin tu. Ni dah ni. Ni ayat Quran ni. Ni dengar ni. Wa ma kana salatuhum. Pasal apa yang orang tak tahu ni? Pasal surah Anfal ni tidak diajar dalam masjid ni. Pasal ni surah jihad. Jadi ayat ni tak baca lah. Wa ma kana salatuhum. Dan tidaklah solat-solat mereka orang musyrik tu. Makna orang musyrik Mekah ni bersolat di masjid tu. Indal baiti, di sisi Kaabah. Illa mukaan, melainkan dengan siu-siulah saja. Siu. Tuhan kata panggil siu. Siu kan? Tuhan kata ni. Dia baca tu seolah-olah macam siu je lah. Pasal tak ada faedah apa dia baca tu. Pasal syirik kepada Allah kan? Nah. Watasdiyahum. Dan seperti bertepuk-tepuk tangan. Jadi akak tangan macam tepuk tangan gitu ya. Padahal tak terima langsung. Solat tu sendiri tak terima. Sebabnya bid'ah bila buat ada syirik. Ha, waktu masalah. Waktu masalah besar. Jadi gini ya, nak suruh selesai mudah. Awak berhenti daripada buat mana-mana bid'ah. Berhenti buat. Tak sayang ke ibadat yang kita buat tu sikit ya kita buat tu. Dahlah sikit. Hancur pula. Allah. Macam mana senyap belaka ni? Berat sikit, happy sikit kau malam ni.
Sedih. Ha? Sedih. Ha, saya tak kata ni, Tuhan kata ni. Ayat Quran dah ni. Wa ma kana salatuhum, dan tidaklah solat-solat mereka itu. Siapa dia? Solat orang musyrikin. Indal baiti, di sisi Kaabah ni. Kita dapat kita solat di masjid. Ini di Kaabah dah ni. Satu waktu, satu kali saya, 100,000 kali. Waktu baca kot. Illa mukaan, mereka siul-siulan saja. Watas diahu, watas diatan, dan sebagai bertepuk-tepuk tangan saja. Masa ayat pentingnya tak mahiram. Aduh, hai. Dia gini ya. Siapa itu musyikinya? Nak kena. Awak buat misu, awak syirik sekali itu musyikinya awak. Awak buat syirik satu itu musyikinya. Orang Islam yang buat syirik pada Allah dia panggil musyrik. Sebab ni musyrik Mekah ni dia solat ni. Dia ikut syariat Nabi Ibrahim AS. Percaya Allah Tuhan, Nabi Ibrahim Rasul. Tapi buat bid'ah, bid'ah ni antara bid'ahnya ialah tawaf telanjang bogel tu. Dia antara bid'ahnya dia letak, dia letak Kaabah di berhala. Letak berhala di Kaabah. Letak berhala di Kaabah. Sebab itu, adakah dia sakit perut? Kalau dia sakit perut, dia tak akan buat tu. Berhala tu dia sendiri, dia akan hancurkan. Betul? Sebab itulah mencuri di masjid, tak ada siapa kena cerah perut. Awak buat dosa berapa banyak di masjid pun, Tuhan buat tak. Yang mencuri masjid orang Melayu. Tak kira lah. Tak kira Melayu, India. Kelen sendiri ke, Hindu ke nak naik curi atas masjid pun, tak ada masalah. Tak ada kena bala apa, tak ada. Orang Syiah pergi ke Kaabah tu. Tak ada sakit perut ke apa-apa buat dia. Okey semua tu. Betul? Habis-habis pergi ke sana. Beres. Tak kena azab tu bukan dalil. Dalilnya daripada Quran dan hadis. Fadhuqul azab, maka rasakanlah kamu azab, bima kuntum takfurun, dengan sebab apa yang kamu engkar kepada Allah. Innal ladzina kafaru, ni orang kafir. Orang kafir ni awak ingat dia kedekut ke? Orang kafir pun infak banyak duit ni. Apa tu nama Bill Gates tu? 3 bilion US sedekah. 3 bilion US tu kali dengan 4 berapa? 12 bilion Malaysia. Cuma kerajaan Malaysia je rugi 41 bilion. Tak sengaja. Aduh, hai. Tak sengaja, rugi tak sengaja. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang kafir itu, yunfiquna amwalahum, sentiasa menginfakkan harta-harta benda mereka. Tujuannya liyasuddu an sabilillah, supaya boleh sekat orang lain daripada masuk Islam. Jalan Allah ni masuk Islam. Fasayunfiqunahum, dan senantiasalah mereka berterusan dalam infak harta-harta benda mereka. Thumma takunu alaihim hasrata, kemudian akan jadilah ke atas mereka daripada infak harta-harta mereka itu hasrata, suatu penyesalan. Apabila bala mari, pertolongan dengan infak dia tu tak menjadi. Wahum yuklabun, kemudian mereka tu pasti akan dikalahkan dengan bubuh masuk neraka. Mudah ya, bila pilihan raya berlaku, sudah pilihan raya tu, menyesal orang-orang yang kalah. Allah ruginya. Jual harta banyak dia jual. Ada satu calon di Kelantan tu 16 juta habis. 16 juta habis.
Oh, dia kata tak patut orang tak kena budi kita. Ini menyesal. Iaitu apabila infak bukan kerana Allah, maka penyesalan akan timbul. Orang kafir pun infak banyak. Orang Kristian infak duit dia, weh banyak ni. Infak. Ni macam Vatican tu, Vatican City tu, dia ada bank dia sendiri. Dia ada bank dia sendiri. Bank biasa tak boleh letak duit dia, banyak sangat. Dan duit ni dia guna untuk beli orang supaya masuk Kristian. Walladzina kafaru. Dan orang-orang yang kafir itu bila mati saja ila jahannam, akan masuk kepada neraka jahannam. Yuhsyarun, di situ mereka dikumpulkan bubuh dalam. Hikmah kenapa Allah Ta'ala kalahkan orang kafir. Liyamizallah khul khabitha minat tayyib. Supaya Allah Ta'ala dapat memperbezakan pada kita, supaya Allah Ta'ala dapat beza, bukan Allah Ta'ala tak tahu ni, supaya kita tahu bahawasanya al-khabitha, iaitu munafik-munafik, ini munafik pula, sifat-sifat munafik yang buruk daripada infak itu, minat tayyib, daripada yang baik, iaitu orang-orang beriman. Wa yaj'alal khabitha, dan Allah Ta'ala jadikan sifat-sifat buruk orang munafik itu, ba'duhu ala ba'din, setengah mereka atas setengah yang lain itu, fayarkumahu, mereka akan di, maka mereka, Allah Ta'ala menumpukkan, apa, mengumpulkan bubus satu kumpulan, satu kumpulan gitu, menumpukkan, diambil letak satu tumpuk gitu. Nah, fayarkumahu, supaya Allah Ta'ala dapat mempertumpukkan mereka tu jami'ah semua sekali. Fayaj'alahu, dan maka Allah Ta'ala akan memasukkan mereka fi jahannam, semua sekali masuk neraka. Ulaika, mereka-mereka yang munafik ini, umul khasirun, adalah orang-orang yang paling rugi, sebab semua ibadat-ibadat mereka tu hancur belaka. Tadi orang musyrikin, ni orang munafik. Qul lil ladzina kafaru, katakanlah kepada orang kafir. Ya, tadi dia tak ada sebut pasal munafik. Ha? Ayat 37 ni. Apa dia? Itu memisahkan golongan yang buruk. Golongan yang buruk tu ialah orang munafik. Ya. Ha. Allah Ta'ala, dalam Islam ni dia ada yang buruknya. Yang buruk tu munafik. Khabith tu, khabitha tu. Ah, munafik. Oh, kalau baca gitu, sebab tu tak boleh. Quran ni tak belajar. Dia tulis buruk je. Oh, dia tulis buruk. Khabitha tu memang makna buruk. Jadi rujukan pada buruk itu ialah orang Islam yang buruk ialah orang munafik. Ya? Pasal ayat tu tentang infak. Pasal orang munafik ni, infak yang paling kerekut sekali. Nak kenal munafik, mudah. Infak lah, mudah. Mudah cam. Saya bawa agama satu, yang kedua infak satu. Qul lil ladzina kafaru, katakanlah khas bagi orang-orang kafir itu. In yantahu, yang kafir sini ialah yang munafik dan juga musyrikin. Kafir, kafir munafik dengan kafir musyrikin. Ini yang tahu, sekiranya mereka berhenti daripada syirik pada Allah. Sebab munafik ni ada buat syirik ke Tuhan. Munafik ni ada sifat-sifat kedekut, ada sifat-sifat mana takut kepada orang kafir. Munafik ni. Intan tahu, sekiranya mereka berhenti, yufar lahum, Allah Ta'ala akan mengampunkan dosa-dosa mereka, ma qad salafa, apa dosa yang mereka telah buat dulu. Wa in ya'udu, jika mereka ulangi balik, faqad mata sunnatul awwalin, maka akan ditimpa pada mereka seperti sunnah-sunnah kepada kaum-kaum yang terdahulu. Nah, seperti sunnah-sunnah kaum-kaum yang terdahulu. Ini dakwah surah. Yeah.
dakwah surah, maksud surah. Maksud surah Taubah. Ah, maksud surah apa? Yang juga maksud surah Taubah. Waqatiluhum, dan perangilah mereka. Hendaklah kamu perangi mereka sini orang kafir. Orang kafir. Ada maksud yang kedua ialah, tafsir yang kedua ialah waqatiluhum, hendaklah kamu perangi orang munafik ni dengan ajar tafsir Quran dan hadis dengan betul lah, supaya dia berhenti. Itu bagi munafik. Bagi orang lain selain pada munafik ni, perang-perang tu, orang munafik saja di maksud perang sini, maknanya sebar pada dia tentang Quran dan hadis ni secara macam perang gitulah. Dah. Hatta la yakuna fitnah, sehingga tidak ada lagi fitnah syirik pada Tuhan. Syirik pada Allah ni tidak ada berlaku lagi. Wa yakuna ad-dinu kulluh. Wa yakuna ad-dinu nukulluhu lillah. Supaya akan jadi agama ini, agama ini kesemuanya milik Allah Ta'ala saja. Agama seluruh dunia ni milik Allah Ta'ala saja, iaitu Islam semua sekali. Mana kita kena perang mereka sehingga semua sekali masuk Islam. Semua sekali. Tidak kata masuk sekat-sekat Malaysia saja, kita tinggal lah mana-mana. Tak boleh. Semua sekali. Fa in intahau, maka jika mereka berhenti daripada buat syirik pada Allah, fa innallaha bima ya'maluna basir, maka Allah benar-benarlah Allah Ta'ala terhadap apa yang mereka lakukan itu maha melihat. Wa in tawallau, dan sekiranya mereka itu masih lagi berpaling, fa'lamu, maka ketahuilah. Berpaling sini tak terima tauhid kan? Maka ketahuilah annallaha maulakum, bahawasanya Allah Ta'ala lah pelindung mereka sendiri itu sebenarnya. Dia nak lari pada Allah pun, Allah Ta'ala kata dia pelindung. Allah Ta'ala tu pelindung bagi orang kafir itu sendiri pun. Ha? Kalau Allah Ta'ala nak azab, dia beri azab. Pasal dia pelindung kan? Ni'mal maula, sebaik-baik pelindung Allah Ta'ala. Wa ni'mal nasir, sebaik-baik penolong Allah Ta'ala. Ayat lain dia kata hasbunallah ni'mal maula wa ni'mal nasir. Cukuplah kami dengan Allah, sebaik-baik pelindung, sebaik-baik pemberi pertolongan. Ini doa orang-orang beriman. Doa orang beriman bila bertempur dengan mereka ni, mereka kata hasbunallah, cukuplah kami dengan Allah. Kita pergi seorang ya. Hasbunallah, cukuplah kami dengan Allah. Ni'mal maula, sebaik-baik pelindung kami. Wa ni'man nasir, sebaik-baik penolong kami. Orang kata gitu. Ni ayat berikut ni ialah berkenaan dengan harta ghanimah. Harta ghanimah, harta rampasan perang. Ayat ni ialah ulangan, ulang semula tentang harta ghanimah. Dan ayat ini ialah bahagian kedua surah Al-Anfal. Anfal dengan Taubah ni setengah-setengah kata dia satu surah. Setengah-setengah kata dia satu surah. Sebab itu antara lainnya, sebab itulah surah Taubah tu tidak dibubuh bismillah. Pasal dia serupa, dia sambungan dia. Dia serupa. Dia sebahagian daripada surah Anfal ni, sebahagian daripada surah Taubah. Jadi ni bahagian kedua surah Anfal, iaitu mengulang kepada dia, Allah Ta'ala ulang bagi kepada kita tentang cara-cara membahagikan harta-harta ghanimah, serta kenapa dia yang berhak membagikan harta-harta ghanimah. Wa'lamu, dah ketahuilah annama ghanimtum, bahawasanya segala harta ghanimah daripada perang tu misyai'in, apa saja, fa'anna lillahi khumusahu wa rasuli, bahawasanya milik Allah lah 1/5 daripada harta ghanimah itu,
walil rasul dan juga kepada rasul, walidzil qurba dan kaum kerabat rasul yang terdekat, yaitu Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Walidzil qurba tu Bani Hashim, kerabat Nabi yang terdekat ialah Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Mana adik-beradik ayah dia? Adik-beradik ayah dia, iaitu sepupu-sepupu dia akan dapat harta ni 1/5, 20%. 80% lagi bagi dengan tentera yang pergi perang. Jadi kalau awak cuba bayangkan pergi serang, misalnya pergi perang lawan satu tempat, boleh duit tu 1 bilion. 200 juta untuk Allah dan Rasul. Allah dan Rasul sini, mana kalau kita cari anak beranak Nabi, kalau ada lagi sakit baki anak beranak Nabi, kita pergi kepada dia. Selain pada tu, wali yatama, anak-anak yatim, wal masakin, orang-orang miskin, wabni sabir, orang yang musafir, sebab agama, in kuntum, sekiranya kamu ni dulu, amantum billah, kamu beriman dengan Allah, wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani, dan apa yang wahyu yang kami turun kepada hamba kami Nabi Muhammad, iaitu Quran, yaumal furqani, iaitu hari berlakunya furqan, yang membeza di antara hak dengan batil, di antara Islam dan kafir, iaitu Perang Badar. Furqani itu nama bagi Perang Badar. Yaumal taqatal jam'ani, hari di mana bertemu dua pasukan Islam dan kafir. Wallahu ala kulli syai'in qadir, dan Allah Ta'ala terhadap segala sesuatu yang lain pun berkuasa juga. Iaitu begini, 1/5 harta ghanimah sana kena beri kepada kerajaan. Kerajaan carilah saki baki anak cucu Nabi yang mana ada, Tok Syed mana-mana, Syarifah mana-mana, yang penyanyi apa tu tak jadilah. Ya ada disco, ya ada puja, toli apa semua tu tak jadilah. Anak cucu Nabi yang kukuh lah tu tak jadilah tu. Yang beriman saja lah. Wali atama anak orang miskin. 40, jadi 800 juta lagi tu bagi dengan tentera. Kalau tentera pergi tu 1,000 orang, 800 juta tu 8 juta seorang lah dapat. Buat balik tu. Juta where dah? Tu. Jadi tak kira. Tak kira. Yang mana pergi tu? Tak kira dia jutawan dah ke? Tak kira tak kira. Dia jadi jutawan, dia tak boleh tentera. Tak boleh. Tak boleh. Dia panggil pula, kena pergi pula. Dia dah banyak. Tak pergi, menapik pula jadi. Kalau tentera tu syahid, duit tu bahagian dia dapat tak? Tak waris. Tu kena tanya ustaz adik. Saya tak berani nak jawab. Apa yang saya kurang jelas tu saya tak berani jawab. Saya tidak satu orang yang cuba-cuba nak jawab benda saya sendiri tak jelas. Apa? Nah, siapa-siapa cuba jawab benda yang dia tak tahu dengan jelas tu, oh dah susah. Kita jawab yang kita tahu ya. Jadi dalam hal ni kita tanya ustaz adik ya. Saya tidak takik sangat adik. Belajar tapi tidak takik nah. Jadi jadi mereka-mereka tadi yang orang yang mati syahid tu dia straight masuk syurga tu. Straight masuk syurga dah. Jadi 1/5, 20%. Eh, banyak ni. Oh, 800 juta bagi yang 1,000 orang. 8 juta seorang tu. Lepas tu rumah tak boleh buat balik. Rumah dia, tanah-tanah, kebun-kebun tak boleh buat balik kan. Itu bagi sana. Ni rumah kamu, ni untuk rumah kamu, kambing-kambing kau, keternakan kau apa semua, kereta-kereta lah macam ni, tak lah macam ni. Bagi situ lah, bagi situ lah kau. Nah, 20% beri. Sekarang tak ada, tu tak ada kalimpah.
bukan hukum masuk ni, hukum tak masuk. Quran kan ni tak masuk. Jadi lepas bagi apa semua, jadi rumah-rumah dengan tanah 1/5 beri kepada kerajaan. Yang balance tu, yang balance tadi tu bagi dengan tentera. Lepas tu tentera tu pula dia jual. Siapa nak beli rumah saya ni? Saya malah duduk sini. Beri jual. Tapi kawan ni ada cash kan? Tentera ada pangkat lah, general. Dia tu lain lah pula. Dia ada cara bagi lagi lah, ada lagi lah. Lepas tu kalau siapa-siapa pergi, dia pergi dengan kenderaan berjalan kaki, orang berperang berjalan kaki, dia boleh satu bahagian. Kalau dia pergi dengan kuda, dia dapat dua bahagian. Dua bahagian. Lepas tu orang ni dia bawa, dia ada banyak ekor kuda. Maka dia beri kuda dia pada orang, dia naik seekor ya. Yang lain tu dia beri pada orang lain untuk naik. Jadi bahagian kuda tu boleh ke dia? Boleh ke tuan kuda? Orang tu boleh satu bahagian. Oh ramai sana Osman, kaya ya. Dia beri kuda lagi, unta lagi, beri makan lagi, beli alat senjata lagi, dan dia sendiri pergi. Oh banyak dia. Ya Allah, nak nak semen. Sampai Nabi kata, saya tak reti nak balas budi, saya nak semen. Tak reti nak balas. Tak apa, banyak dia beri. Lampau banyak. Iz antum bil udwatil wibidwatil dunia. Iaitu ketika kamu ni, ini kenapa Allah Ta'ala yang boleh bagi kata harta ni, kan ini ulang balik cerita Perang Badar tu sendiri pula. Ulang balik cerita Perang Badar. Iz antum, ketika kamu ni pasukan Badar. Bil udwa tis dunia. Duduk hampir di dekat dengan dunia. Dekat dengan dunia sini ialah Madinah. Dia mari daripada Madinah, dia duduk dekat Madinah lah. Wahum, dan mereka orang kafir tu pula, bil udwatil kuswa. Mereka duduk jauh daripada kamu, daripada Madinah, iaitu dekat dengan Mekah. Mereka duduk dekat dengan Mekah, dia mari daripada Mekah. Ini mari daripada Madinah. Nabi-nya pula dengan tentera duduk tempat berpasir. Tak ada air. Mereka pula duduk atas tanah kerah. Warrokbu, sedangkan khalifah. Sedangkan kafilah. Kafilah Abu Sufyan. Asfala minkum, berada lebih rendah daripada mereka, iaitu tepi laut. Dia duduk tempat tinggi, laut bawah kan. Bawah kan. Iaitu lebih kurang 5 batu daripada Badar ni. Walau tawa'atum, kalaulah sekiranya kamu telah buat persetujuan untuk perang. Lakhtalaftum fil mi'ad. Maka nescaya kamu akan berbeza pendapat tentang waktu nak berperang itu, kerana kamu ni tak bersedia. Pasal dia nak pergi, tentera Badar ni nak pergi perang tu, dia nak pergi kepung, dia nak pergi kepung pasukan Abu Sufyan je. Nak ambil harta perang dia, harta yang dia beli daripada Syam je. Tiba-tiba kena pergi perang. Lawan pula tentera yang cukup alat senjata. Kalau sekiranya kamu sudah buat keputusan nak perang, tapi bila pergi tengok tu, kamu akan berbeza pendapat tentang tarikh. Kita kata kita balik dululah. Tak, balik dululah. Nanti kita balik lain kali. Nanti alat senjata cukup. Walakin, akan tetapi, liyaqdiyallahu amrah. Allah Ta'ala ingin menetapkan keputusannya. Iaitu keputusannya ialah berlaku perang juga.
kana maf'ula, dan memang pasti keputusan Allah Ta'ala itu pasti akan berlaku. Liahlika, supaya Allah Ta'ala dapat membinasakan man halaka, orang-orang yang kafir yang telah binasa. Am bayyinatin, setelah bukti yang jelas mereka itu kafir. Wa yahya, dan supaya hidup. Man hayya, orang-orang beriman yang hidup. Am bayyinati, di atas bukti-bukti yang jelas bahwasanya mereka itu orang beriman. Wa inna Allah ala sami'ul alim, dan adalah Allah terhadap apa segala sesuatu itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Syarat yang ketujuh kenapa Allah Ta'ala boleh membagikan terus. Ayat tadi ialah sebab yang keenam daripada yang dua minggu lepas ni kita baca ni. Idh yurikahumullah, iaitu ketika Allah Ta'ala memperlihatkan kepada mereka. Fi manamika qalila, kepada mereka tu situ, kepada Nabi. Fi manamika, memperlihatkan mereka pada Nabi. Fi manamika, dalam mimpi kamu Nabi Muhammad. Jadi Nabi ni dalam mimpinya tengok musyrikin Mekah ni ramai-ramai tu, qalila, sedikit saja. Dalam mimpi Nabi tengok, Nabi tengok musyrikin Mekah ni sikit. Walau arakum, walau arakahum, dan kalaulah kamu tengok mereka itu kathira, mereka tu ramai. La fashiltum, nescaya kamu akan gementar. Wala tanaza'tum fil amr, dan tentu kamu akan berbalah bantah terhadap urusan perang. Walakin Allah hasallama, akan tetapi Allah Ta'ala ingin menyelamatkan keadaan takut dan pecah belah kamu itu. Innahu, sesungguhnya dia Allah, alimun, maha mengetahui, bidhatis sudur, apa yang adalah hati-hati orang beriman dengan orang kafir. Dua ayat lagi. Wa idh yurikuhumuhum, iaitu ketika kamu, ketika Allah memperlihatkan mereka kepada kamu, sahabat sini, sahabat Nabi sini, ketika Allah Ta'ala memperlihatkan mereka kepada kamu, sahabat, iaitu idhil taqaitum, iaitu Allah Ta'ala ketika kamu, iaitu Rasul dan orang beriman, bertentangan dengan mereka. Fi a'yunikum, pada pandangan mata kamu. Pada pandangan mata kamu, qalila, juga sikit. Jadi Nabi bermimpi tentera musuh sikit. Sahabat Nabi bila bertentangan, nampak musyrikin Mekah ni sikit juga. Dia 313, seolah-olah nampak 100 orang gitu, sedangkan mereka 1000. Wa yuqalli lilukum, dan Allah Ta'ala memperlihatkan kamu tu sedikit bagi kepada orang kafir. Fi a'yunihim, pada penglihatan, pada mata-mata mereka, iaitu pada pandangan mereka. Liyaqdiyallahu amra, supaya Allah Ta'ala laksanakan kehendak dia, keputusannya, bahwasanya perang ni akan terjadi. Nabi pun, sahabat Nabi nampak geram pasal mereka tu 100 orang. Musyrikin Mekah pula tengok sahabat Nabi ni memang sikit, dia pun jadi geram juga. Allahu amra, iaitu keputusan Allah Ta'ala tu kana maf'ula, keputusan Allah Ta'ala itu pasti akan dilaksanakan. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah lah kembalian segala urusan, ibadat ke, kufuran ke, semua urusan itu balik pada Allah. Undang-undang jihad yang ketujuh. Yang tadi cara bagi harta. Ya ayyuhallazina amanu,
wahai orang-orang yang telah beriman. Idza laqitum fitnatan, idza laqitum fi'atan, apabila kamu berjumpa, bertemu dengan satu pasukan tentera, fathbutu, fathbutu, maka teguhlah kaki-kaki kamu, jangan lari. Wazkurullah, dan ingatlah, ingatlah kepada Allah banyak, kathira, banyak-banyak. Iaitu, dalam kita berperang ni, kena ingat pada Tuhan. La'allakum tuflihun, supaya kamu ni berjaya. Kita sambung dua minggu lagi insyaAllah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna wansurna innaka antas samiul alim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Orang yang nak